Ada ni ke masa ni? Dia ada lingkup dia main comp ni lah. Ada flag tu lah. Orang ni tu je kawan ni. Boom. Dash out. Bodoh. Dia lag bodoh. Ha, black tone ni bagus tak? Tak bagus. Ha? Bagus? Tak. Bagus tak cyber tu, Ma? Tak. Tak. Tak eh. Mesau mega bagus. Itu susah nak dapat. Mana benda ni? Sampah. Undi dah sama sampah dua hari. Kau suka duduk office eh? Mana ada office? Itu depan ada desk semua. Apa sayang? Saya belum min apa sayang? Kak Eri datang, Kak Eri datang balik. Takut. Keluar bro. Faham ni. Peti eh? Tak. Biasa. Aku ni je eh. Biasa ri. Terus. Cepat mak dia. Hai, babi lama tak kena. Tak dengar pun. Kau walk ke? Tak lah, run. Ui, laju je. Si Barry, kau buat kau yang ayam je. Double kill. Dari ni dia putuh hari tak cik aku boleh dapatkan. Pedih. Ultra kill. Tak dengar, tak dengar Sherry. Mana tak dengar? Wah ni tak putuh. Aku boleh, aku pakai clear suara benda lah. Ya lah tapi tak, tapi tak dengar ke. Dua, dua, aku boleh dua. Kaci ke tu? Tak dengar je. Selalu pakai satu kaci. Dia pakai dua kaki. Dia ni ada. Tag eh. Oh. Mana apa? Okay. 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 Oh,
Weh, shotgun eh, bang. Bang. Oh, mak, kalau naik bangunan lah. Weh, apa ni? Mana jalan ni, bro? Oh, tuh dasar budak papaya. Oh, oh, sini dekat sikit. Bani, pot atas pak lama je sel. Tak. Nasib ke? Oh, mantap. Dah siap aku try dulu tu. Man, kau tak kena kipas, man. Okay. Aku 11. Jari, pilih. Jauh hari. Okay, aku lag ke? Bantu dengan. Kau bunuh aku hari? Tak. Tak sempat. Atas baik je. Hmm? Haa, mati lah. Atasnya baik. Jangan lah, aku tu lagi nak atas tu tak lepas. Alah. Aduh, say. Ayah. Ayah musim. Nabi kau pergi game ni pun boleh buka aku tak tahu. Hei, tak kena. Top tu, bawah kiri kau. Hmm? Top kiri. Eh, imak. Kiri kanan je. Hai, dah kena. Apa dia hanya tu? Hmm. Nah.